set. Blue, 42. Red, 33. First down. Set. Red, 42. Set. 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 Red, 33. First down. Set. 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 Blue, 42. Incomplete. Set. Set. Black, 23. Incomplete. Set. Black, 33. Black. Set. Blue, 23. Oh,
First down. Set. Blue. 23. Set. Red. Set. Black. Set. Blue. Touchback. Set. Black. 42. Set. Red. 33. Set. Red. Set. Set. Blue. Pass interference. Set. Red. 33. First down. Set. Red.
That's the end of the first quarter. Set. Blue. First down. Set. Black. 23. Set. Black. 33. Touchdown. Set. Set. Red. 33. Set. Black, 42. First down. Set. Blue, 42. Blue. Set. Blue. 42. Black. Incomplete. Set. Red. 33. Black. 33. Black.
flag. Set. Red, 42. Set. Black, 33. Set. Blue, 42. First down. Set. Set. Red, 33. Set. Red. Set. Blue, 23. Set. Blue, 42. Set. Set. Red, 23. Incomplete.
Set. Set. Blue. Set. Red. 42. Black. Set. Black. Set. Set. Incomplete. Set. Red. 23. Set. Pass interference. Set. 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 Blue. 42. Black. Incomplete. Set. Red. 33.
Set. Blue. 23. First down. Set. Blue. 33. Blue. Set. Blue. 33. First down. Set. Red. 33. Set. Blue. 23. Set. Blue. 42. Set. Red. 42. Set. It's good. Set. Set.
Set. Red. 20. Incomplete. Set. Blue. 23. Red, 33. Set. Black, 23. Red, 23. Set. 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 Black. 23. Black. Set. Incomplete. Set. Set. Pass interference. Set. Set. First down.
Set. Set. Incomplete. Set. That's the end of the third quarter. Set. Red. 23. Set. Blue. 23. Set. First down. Set. Blue. Set. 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 Incomplete.
Set. It's good. Set. Blue, 42. Incomplete. Set. Blue, 33. First down. Set. Red, 42. Set. Red, 23. Set. Black, 42. Set. Blue, 33. Black, 33. Set. First down. Set. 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 First down. Set.
Set. Set. Red. Time out. Set. Red. 33. Set. Red. Incomplete. Set. Blue. 23. Blue. Set. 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 Blue. 42. Incomplete. Set. Black. 42. Blue. First down. Set. Incomplete. Set.
set, blue, 42. Set, blue, 42. Set, black, 23. Blue. Set, black, 23, black, 23. Set. First down. That's the ball game.